Hai, assalamualaikum semua. Hari ini kita nak belajar tentang rantai makanan. Pernah tak kamu terfikir dari mana haiwan dapat tenaga untuk bergerak, makan dan hidup? Apa itu tenaga? Semua benda hidup perlukan tenaga untuk hidup. tapi dari mana datangnya tenaga itu dari makanan Tumbuhan membuat makanan sendiri melalui satu proses yang dipanggil fotosintesis Di mana okey tumbuhan dia akan guna cahaya matahari, air dan nutrien daripada tanah Matahari merupakan sumber tenaga utama. Okey, jadi kita fahamkan balik apa sebenarnya rantai makanan. Rantai makanan adalah hubungan makanan antara kehidupan. Sebagai contoh, okay, kita tengok dulu contoh yang pertama. Rantai makanan bermula dengan rumput. Okey, kemudian rumput akan dimakan oleh arnab. Uh, Kemudian arnab akan dimakan oleh musang. Untuk rantai makanan, rumput adalah pengeluar. Okey, pengeluar ni adalah tumbuh-tumbuhan seperti rumput, pokok. Okey. Pengguna primer Contoh tadi yang kedua adalah arnab. Arnab dia akan makan rumput. So arnab tu kita panggil pengguna primer. Maksudnya adalah haiwan yang makan tumbuhan. Arnab tu akan dimakan oleh musang. So musang ni kita panggil dia sebagai pengguna sekunder. Maksudnya haiwan yang makan pengguna primer. Okay, selepas musang musang ni akan dimakan pula oleh harimau okay, harimau ni kita akan panggil dia sebagai pengguna tertia which is haiwan yang makan pengguna sekunder so ini adalah turutan rantai makanan kita bermula dengan rumput yang akan dimakan oleh arnab and then arnab pula akan dimakan oleh musang Okay, kenapa rantaian makanan ni penting? Okay, rantai makanan ni penting untuk keseimbangan alam. Okay, jika satu haiwan pupus, uh, ia boleh mengganggu keseluruhan rantaian makanan. Okay, sebagai contoh, kita okay, di rantai makanan kita ada rumput, arnab dan musang. Okay. Kalaulah arnab tak ada, Okey, semua orang nak mati. So, musang ni akan kelaparan. Okey, kita tengok pula contoh rantai makanan yang kedua. Okey, mula-mula kita ada pokok, ada tumbuhan. Okey, daun akan dimakan oleh ulat beluncas. Kemudian akan dimakan oleh burung. Okey, contoh yang ketiga. Okay, kita ada tumbuhan akan dimakan oleh rusa. Kemudian rusa ini akan dimakan oleh harimau. Okey kena ingat pengguna primer dia hanya makan tumbuh-tumbuhan. Pengguna sekunder dia akan makan pengguna primer. Okey ini kita tambah sikit tadi ada tiga sahaja sekarang ada empat. Okey, kita tengok. Mula-mula kita ada Okey, yang pertama kita ada buah oak ok, ataupun kita panggil kacang oak. Ok. Okey, yang kedua diikuti uh, kacang oak ok akan dimakan oleh tikus. Okey, kemudian tikus akan dimakan oleh ular. Seterusnya ular akan dimakan oleh pelang. Alright. Okey, next one kita tengok pula untuk hidupan laut. Mula-mula okay, kita ada tumbuhan alge ataupun lumut. Uh, kita ada alge uh, Tumbuhan di dalam laut akan dimakan oleh ikan kecil Kemudian ikan kecil akan dimakan oleh ikan besar Ikan besar ni pula akan dimakan oleh dolphin Alright Okay sekarang cikgu bagi situasi di padang sawah Mula-mula okay, kita ada tumbuhan uh, padi padi akan dimakan oleh uh, tikus seterusnya diikuti oleh ular ular akan makan tikus lepas tu siapa yang makan ular burung hantu okey so banyak jenis rantai makanan yang ada di dalam dunia ni cuba awak explore okey next kita tengok pengurai apa maksud pengurai pengurai ialah organisma yang menguraikan bangkai haiwan dan tumbuhan yang mati kepada bahan-bahan yang ringkas yang boleh diguna semula oleh tumbuhan hijau. Okey, so dekat sini kita ada tiga contoh pengurai iaitu cacing, bakteria ataupun fanggai seperti cendawan. Okey, selepas dah lengkap satu rantai makanan, okey sebagai contoh yang atas tu kita tengok dulu, ada padi, tikus, ular and then burung hantu. Selepas burung hantu tu mati, dia pengurai akan bertindak balas lah. Pengurai tadi akan buat kerja dia. So, daripada buru, uh, burung hantu yang mati tu akan ada nutrien dan balik semula kepada padi tadi. Okay. So, itu sahaja untuk topik kita hari ini. Terima kasih dan Assalamualaikum.